Tengok yang A dengan C nanti awak tolong tolong buat. Okey, kita tengok B dahulu. Saya nak buat B dengan D, saya turunkan ke bawah lah. Okey, apa yang kita ada di sini adalah soalan berkaitan di mana kita perlu mencari objek. Okey, diberi P ialah putaran 90 darjah arah lawan jam, pusat negatif 2, 2 dan Q ialah translasi negatif 7 dan 1. Okey, jadi bila diberi pada kita soalan begini, maksudnya kita akan buat, kalau awak lihat dekat sini, transformasi yang diberikan adalah PQ. Jadi awak kena buat yang mana dulu kelas? Kalau ikut, okey, bagus. Awak ingat. Objek nak mencari image. Okey. Dengar. Objek kita nak cari image. Bila kita ada operasi gabungan, transformasi gabungan AB. Bagi soalan ni, kita ada PQ. Betul? Jadi kita akan buat dari belakang ke depan. Ya, betul. Okey. Faham eh? Okey. Sekarang soalan dia di sini, dia bagi kita apa? Image. Yes. Dia bagi image, maksudnya dari belakang awak nak dapatkan ke depan pula kelas. Berlawanan arah. Maksudnya kalau sebelum ni kita buat Q dulu baru P, maksudnya yang ini kalau ada PQ, awak akan buat apa dulu? Yes, kita akan buat operasi P dulu baru Q. Kalau tak nak pening kepala, awak boleh tengok. Yang tu saya buat secara ringkasan. Awak boleh tengok pada, banyak dah ni, gabungan translasi yang telah kita bincangkan. Mana dia ya? Gabungan kita bincang hari tu. Terselasi dah subtopik terakhir. Ada kita bincang hari tu kejap. Ya, muka. Muka surat 150. Cuba buka buku teks muka surat 150. Okey. Sebelum ni, kita buat daripada objek. Ini saya perlu awak fahamkan. Saya tahu kita bersentuhkan masa, tapi kalau saya kejap, berciciran semuanya sampai ke akhir, tak tahu apa. Okey. Objek nak dapat image. Boleh? Kita akan buat, kalau tengok dekat situ, transformasi dia bagi AB. Jadi kalau daripada objek nak dapat image, kita akan buat yang belakang dulu B baru A. Betul tak? Betul. Jadi kita buat transformasi B, apa-apalah transformasi kita ke depan. Translasi, putaran, pantulan dan pembesaran. Okey. Jadi B baru buat A. Soalan yang kita ada sekarang ni adalah daripada image, kita nak patah balik dan dapatkan objek dia. Diberi transformasi sama juga AB, tapi kita akan buat dulu A baru buat. Boleh kan? Itu yang saya ringkaskan tadi tu. Kamu boleh lihat dia punya penerangan ni dalam muka surat 150. Okey, kita patah balik. Mana dia tadi soalan? Soalan berapa? Soalan 20? 22. Okey. Jadi, kita akan buat P dulu baru buat Q sebab kita nak dapatkan objek. Okey. Jadi, P di sini ialah putaran 90 darjah arah jam. Jadi, ke sebelah kiri, pusat negatif 22. Okey. Cari dulu pusat putaran negatif 22. Yang tu pertama, negatif 22 di sini. Okey. Jadi bila kita nak bila tengok dekat sini dia kata lawan jam. Kita sepatutnya ke sebelah kiri, betul tak? Betul. Tapi ingat, yang ini adalah kita nak dapatkan kita punya objek. Dia lukis image. Ini pun dia kena daripada jadi lawan jam, dia terbalik menjadi arah. Yes, kita ikut arah jam. Nampak tak?
Faham tak ni? Dia terbalik. Dia terbalik. Betul. Objek. Okey, kalau daripada objek nak dapat image, kita ikut dia punya transformasi. 90 darjah lawan arah jam. Tapi daripada image kita nak dapat objek, dia bagi lawan jam, kita kena ikut jam. Macam dia nak tahu cikgu? Tengok soalan. Kalau soalan dia suruh kita buat image, cari image. Maksudnya kita buat samalah. Dari objek kita nak cari image, kita buat transformasi Q, transformasi P, ikut saja apa yang dia bagi dekat sini. Ikut saja. Kalau lawan, lawanlah, sebab kita nak cari image. Faham? Jadi bila awak nak dapatkan daripada image, nak dapat pula objek awak, awak buat tadi sepatutnya buat transformasi Q dulu baru P kan? Tapi sekarang ni buat P dulu baru Q, betul? Dan ini pun terbalik. Yes, lawan akan jadi ikut jam. Okay. Dan satu lagi apa? Pusat sama. Satu lagi, kalau awak tengok dekat sana, translasi pun terbalik. Ini masih lagi, kalau awak lihat di sini, dia bagi negatif 7 kan? Apa maksud negatif 7? Ke kiri. Jadi, bila terbalik, kita akan jadi, yes. Dia akan, ni kena hati-hati ya. Dia akan menjadi, bila kita nak cari objek semula, dia akan jadi 7. Yang satu ni akan jadi negatif 1. Jangan awak yang terbalik sudah. Nanti lemas sudah. Boleh? Itu saya nak tekankan yang ni. Okey. Jadi, maksudnya kita tak boleh ikut jam. Tak boleh lawan jam. Kita kena ikut jam. Maksudnya ke kanan. Boleh kelas? Okey, jadi tolong gariskan guna pembaris. Garis panjang mana? Garis panjang. Guna pembaris masing-masing. Kira berapa daripada B tu? Sepatutnya soalan ni pun dia kena letaklah tanda. Ni tanda. Tanda yang kedua, image kedua. Dapatkan image pertama, dapat objek. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, saya nak dapatkan dekat sini 6 juga. Ataupun awak cari dulu 90 darjah. Okey, sekejap. 9. Oh, tak kena dekat ni. Besar dia. Oh, saya punya ni sekejap. Ya. Oh, lari sikit. Dia punya titik lari sikit je habis semua. 90 darjah. Awak dapat berapa kelas? Baik, yang ni dapat negatif 2 lah pula. Dapat negatif 3 eh? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Negatif 3 eh? Kau dapat berapa kelas? Negatif 4? Tak dapat? Sudah. Jap. Kita punya tu pusat masih sama. Negatif 2. Sekejap ya. Negatif 4 eh? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Dia saya dapat negatif 3.5 tapi tak tahulah.
Macam ni saya dapat kalau ikut saya punya ni. Tapi kalau ikutkan kena dapat negatif 4. Dapat tak negatif 4? Awak dapat eh. Saya punya ni mungkin lari sikit lah. Okay, dapat. Di sinilah kita punya apa? Image yang pertama. Okay. Lepas buat 90 darjah ikut jauh. Lepas tu kalau ikutkan di sini, translasi kita adalah 7 negatif 1. Jadi kita akan bergerak ke mana? Yes, ke kanan sebanyak 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dan 1 ke bawah. Jadi inilah kita punya objek. Jadi bila kita dapat objek ni, B kita iaitu 7. Berapa? Negatif? 5 kak. 7 negatif 5. Jadi kalau awak buat balik, buat balik ikut kepada dia punya Q dulu baru P, betul tak? Tadi kita buat P dulu baru Q kan? Jadi kalau kita dapatkan kita punya apa? Objek di sini, kalau ikut je soalan tu. Dia kata apa? Translasi, kita buat translasi dulu lah kan? Translasi berapa? Ikut. Negatif 7, 1. Negatif 7 ke mana? Ke kiri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lepas tu dia kata 1 kan? Yes, ini page pertama. Dapat balik. Lepas tu, ikut balik dia. Pusat. Dia kata lawan jam kan? Ni, lawan jam. Dapat lagi. Faham tak? Jadi jangan terkeliru apabila soalan dia bagi image, dia suruh cari objek dari pada putaran tadi. Kalau lawan jam, ikut jam. Translasi negatif positif akan jadi positif negatif dan sebaliknya lah. Boleh kelas? Okey, kena hati-hati sebab soalan ni kena baca dan faham, bukan membaca macam awak baca novel eh. Okey, kita tengok D pula. Diberi S ialah translasi negatif 31. Ingat eh, ini adalah image nak dapatkan objek ya. Jadi ini akan terbalik kejap lagi eh. T ialah putaran ikut arah jam. Apa jadi? Lawan-lawan. Nak lawan-lawan. Nampak eh? Cikgu macam mana nak tahu dia adalah objek atau image? Ni, lukis objek. Maksudnya di bawah ini dia bagi apa? Image. Patutnya kena tanda lah ni. Image yang kedua. Okey. Jadi kita akan buat apa dulu? Kalau tengok dekat sini, transformasi dia bagi tahu apa? ST. Jadi kita dah buat T dulu ke S dulu? Jangan buat T dulu eh. Sebab ini nak dapatkan objek. Jadi kita buat S dulu. Okey. Jadi automatiknya daripada kita punya negatif 31 ni jadi apa? 3 negatif 1. Dah pandai dah. Okay. Lepas tu tadi kita punya putaran 90 darjah ikut arah jam pada pusat 15 ni daripada ikut jadi lawan. Nah, itu awak kena sendirilah. Okey, kena ubah situ. Okey. Jadi kita buat S dulu. 3 negatif 1. Okey, kalau tengok dekat sini saya akan ambil satu titik saja. Okey, kita ada di sini 1 2, 3. Okey. 3 negatif 1 kan? So, saya akan bergerak ke kanan. Okey, saya ambil hijau lah. Ke kanan berapa? 3 unit. 1, 2, 3. Lepas tu, saya satu unit ke bawah. So, kita punya hijau dekat sini. Yang lain tu kita boleh ikut je lah. Biru ada 2. 1, 2 ke kiri. Orange kat bawah ni ada 2. So awak akan dapatlah awak punya apa? Image. Image pertama dekat sini. Oh, saya punya ni lari sikit, tak apa. Tak dapat 45. Patutlah tadi dia lari dia punya ni.
Okay. So, saya dapatlah image pertama. Seterusnya, seterusnya kita nak buat apa? Putaran 90 darjah lawan jam pada pusat 15. Okay. Cari dulu kita punya pusat 15. 15 atas ni. Okay. Jadi pada image pertama tu, tadi adalah kalau ikut jam, kita macam ni kan? Daripada bawah tu naik atas, betul tak? Jadi kita kena lawan. Lawan dia akan pergi ke sebelah kanan. Kanan lah kan? Lawan. Jam. Tengok jam. Kalau lawan, awak kena tengok macam ni lah. Kalau lawan macam ni. Kalau ikut macam ni kan? Jadi kalau jam awak duduk pukul 6 sekarang. Jadi kalau ikut, dia pergi pukul 7 kan? Jadi dia patah balik pergi pukul 5. Jadi sebelah sana lah. Faham eh? Awak kena tengok. Bayangkan jam awak. Okay. Jadi apa saya nak buat dekat sini? Saya akan ambil 2 titik. Saya akan banding 2 titik. Okay. Titik mana saya nak bandingkan? Paling senang tu hijau ada dekat dan juga warna biru pun boleh. 2 titik. Okey. Jadi, apa saya nak buat dekat sini? 90 darjah. Okey. Saya akan ambil yang hijau ni. Kalau awak tengok, ini bukan jawapan dia lagi eh. Ini 180, betul tak? Betul tak? Tu 180. Jadi, kalau 90, saya akan dapat sebelah sini hijau saya. 90. Betul tak? Di sinilah kita punya titik objek bagi kita punya image. Lepas tu apa jadi yang lain? Yang biru. Awak ambil yang biru. Okey, nak ambil yang biru. Tak ada masalah. Okey, saya akan garis dulu. Yang biru ni eh. Okey, biru ni 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jadi maksudnya yang biru ni dia akan jadi 3. Ke bawah ni. 1, 2, 3. Dapat tak? Ni? Bawah. Betul tak? Sebab apa? Cuba bayang ni. Ni, kelas. Jam menunjuk pukul 9. Kalau awak jadi ni menekam, betul tak? Ya. Jadi kalau dia 90 darjah, dia akan jadi menekam. Nampak tak? So, kalau dia menegak macam ni, dia menunjuk pukul 6. Kalau 90 darjah, dia akan jadi melintang dari pukul 3. Betul tak? Faham tak? Menegak akan jadi melintang. Sebab apa? 90? 90 darjah. Jadi, kalau macam ni, awak dah dapat dah apa? Dekat mana awak punya warna oren tersebut? Ke sebelah kanan. Sini. Kan? So dapatlah kita punya objek. Jadi untuk soalan begini, hati-hati kerana awak perlu dapatkan dahulu awak punya pemahaman. Kita nak cari image ke kita nak cari objek? Kalau dia nak cari image, ikut saja yang diberikan. Kalau nak cari objek, kita kena terbalikkan kita punya translasi tu dan juga ikut arah jam jadi lawan jam. Inilah objek dia. Boleh? Boleh. Kalau kita terbalikkan, cuba tengok. 90 darjah dari yang ini akan dapat dekat sini. Dia bukan macam putaran eh. Dia bukan pantulan eh. Kebetulan dia punya bentuk sama. Tapi kalau tengok ni, biru dekat sini. Oren datang sini. Hijau datang sini kan? Dia terbalik. Okey, jadi kalau tengok dekat sini, dia putarkan 90 darjah. Ikut arah jam, jadi yang ini dia akan jadi macam ni. Betul. Faham tak? Ini 90 darjah daripada sini. Dia putarkan, kita punya biru ni akan datang sini. Ikut jam. Kalau ikut ni lah. Lepas dah dapat biru ni, cuba tengok balik translasi awak berapa? Saya ambil biru. Translasi berapa kalau ikut soalan? Berapa? Negatif 3. 1, 2, 3. 1 ke atas. Dapat balik kita punya
Kita punya apa? Event. Kita yang kedua. Boleh kelas? Boleh. Itu untuk awak semak saja, okey? A dengan C balik tolong buat.